Ok guys, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera Wak asri sini dan ini adalah channel Wak Vips Terima kasih kepada semua yang menonton dan sentiasa memberi sokongan kepada channel kami ni Kami bukanlah channel yang besar, channel biasa-biasa je uh, Subscribers pun tak ramai mana Jadi jika kalian suka dengan konten-konten yang kami persembahkan Bolehlah jemput kawan-kawan untuk like dan subscribe channel ini So, Pulse AIO V2 Aku dah pernah tunjukkan kepada korang berkenaan dengan apa nama orang Pulse AIO V2 punya unboxing. Uh, boleh tengok dalam channel ni. Dan ini adalah keadaan dia. Yeah, Pulse AIO V2 uh, yang telah berada di dalam tangan. Uh, dia agak compact lah ini barang. Kalau di compare dengan uh, AIO Boro yang lain sebagai contoh ni ada KUKA. AIO. Kalau dibandingkan dengan uh, Pulse AIO V2 ni Puka AIO ni lebih tinggi lah. Tengok eh Lebih tinggi puka AIO Pulse AIO V2 ni lebih pendek Lebih Dari segi kecil besar tu uh, Macam tu lah Kalau dibandingkan Dari segi ketebalan Boleh dikatakan Puka AIO lagi tebal Dari segi lebar Boleh dikatakan sama lebar eh lebar dia sama gitu tapi dari segi tinggi memang tinggi lagi kuka AIO jadi dia memang compact design untuk Pulse AIO ini uh, sorry Pulse AIO V2 ini uh, hari ni specifically aku nak saya kat korang berkenaan dengan menu dia eh. Pulse AIO punya sistem yang dikuasakan oleh Vendivape uh, Vendivape punya chipset dia tulis kat situ vanity tip. Kelihatan eh nampak eh vanity tip. Jadi uh, kalau dalam uh, time on kita boleh offkan dia dengan menekan uh, button fire 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Off. Jadi bila off memang tak ada apa-apa yang berlaku lah kalau kita tekan apa-apa button dia cuma keluar notification off saja. Dan kalau sekiranya kita nak hidupkan dia eh boleh tekan ni eh, fire button dia ni 5 kali 1 2 3 4 5 dia akan keluar vendi vape dan terus masuk ke menu utama dia lah, dia punya main screen dia jadi uh, itu secara umum dia punya pengoperasian untuk on dan off tetapi ada satu perkara yang uh, berlainan eh, kali ni daripada Pulse AIO sebelum ni iaitu Pulse AIO OG Pulse AIO 0.5, Pulse AIO Mini dan juga Pulse AIO Pro. So Pulse AIO yang V2 ini, version 2 ini, di sebelah bahagian skrin dia ni hanya ada skrin uh, button kiri dan button kanan. Manakala power button dia di sebelah bahagian belakang. Dia tak sekali tau. Kalau Pulse AIO yang sebelum-sebelum ni, bahagian skrin button dia ada power button sekali kan untuk yang perasan lah kalau kita tengok macam KUKA AIO pun bahagian uh, screen dan button dia semua di tempat yang sama tetapi dekat Pulse AIO V2 ini uh, power button dia di side yang berbeza tu satu benda yang agak berlainan lah dia macam macam juga device lain macam billet box eh Bilik box pun button power dia Di side yang lain Manakala uh, screen dengan button up and down dia Di side yang lain Jadi okay, Main screen dia yang ini okay. So main screen dia memang uh, Kalau kita tekan fire Dia akan tunjuk lah apa yang ada di situ Macam sekarang ni Main screen dia ada tulis 35W Lepas tu ada bawah tu ada Om Sebelah dia ada Puff Dan uh, kanan sekali tu ada ikon untuk bateri Jadi macam mana nak akses kepada menu-menu nak Kalau kalau nak tukar So boleh tekan ini eh Power oh, Bukan power Sorry uh, Button kiri dan kanan ni boleh tekan serentak Nanti akan masuk ke menu dia lah Version Kemudian ni version 3.0.1 Kemudian selain dari version ada TCR temperature control untuk yang main temperature control aku tak tak biasa main. Ini RST ini adalah reset puff. Maknanya puff counter tu uh, akan di reset. So kalau kita tekan uh, up and uh, kiri dan kanan ni lagi sekali. Okey. Eh, kalau kita tekan dia masuk yang ini menu yang ini. Kemudian kalau kita tekan bersama tak pergi mana-mana. Maknanya kena tunggu screen dia mati baru dia akan back to main screen. So tu dia dia punya menu dia. Okay, manakala kalau kau nak adjust nak tukar mode daripada mode voltage macam sekarang ni W eh W tu adalah mode watt. So dekat power button dia ni tekan tiga kali. Satu, dua, tiga. Dia blinking eh. So sekarang ni 35 watt tu blinking. Okay, lagi sekali. Satu, dua, tiga. Linking boleh tekan uh, kiri kanan ni. So, sekarang ni ada. Okay, Watt. GSS. Kemudian TI. Titanium. Kemudian NI. Uh, nickel. Kemudian uh, ni naik. Kemudian apa lagi? Oh, dia dah berhenti. Sekejap. Kita tekan lagi satu, dua, tiga. Linking bypass eh By bypass ni akan jadi uh, dia guna power battery 100% macam mechanical uh, lepas bypass dia akan pergi volt lepas volt dia akan pergi watt uh, jadi tu dia punya pengatur caraan untuk menu-menu uh, yang lain lah so biasanya macam aku pun aku akan pakai standard pakai watt sahaja wattage sahaja so wattage ni dia boleh tekan atas bawah lah kiri kanan ni kiri adalah bawah, kanan adalah atas. So kalau kita maksimumkan dia, kita tekan lama-lama, dia akan jadi laju. 80 watt eh. So dia tak ada round robin. Kalau kita tekan atas lagi pun dia tak akan pergi patah balik. So dari 80 watt ni kalau kita tekan kiri dan makin lama dia akan makin laju. Dia akan pergi ke 5 watt. 5 watt ni pun tak boleh terus di 80. So memang itu dia punya menu dia lah yang dia dah sediakan. So biasa aku akan main 30 saja. Area itulah 30 33. So tengok liquid, tengok coil, tengok apa yang kau nak lah. Biasanya eh. Itu dia punya <coughs> uh, dia punya menu secara sekali lalu lah. Sekali imbas. Okay, kalau kita tekan uh, kiri eh. Button kiri dengan power. Power button terentak Apa jadi? Tak ada apa-apa Kalau kita tekan kanan dengan uh, power button Terentak Apa jadi? Uh, dia akan lock Lock adalah sebelah kanan dan power button So boleh fire Kalau lock Tapi kalau kita nak naik turunkan wattage Tak boleh uh, Kiri kanan ni Butang kiri kanan ni Dia lock Dia kunci Boleh fire Tapi tak boleh nak adjust Tak boleh nak tukar-tukar uh, wattage -tukar ini nak buka balik dia punya lock adalah dengan menekan kanan dan power sekali. Ah, ha, dia dah tulis unlock. Okay, ada menu lain tak? Ah, ha, satu, dua, tiga, empat. Tak ada. Ha, terentak, terentak. Kalau tekan tiga sekali, eh, power dan juga dua butang ni apa jadi? Sekejap eh. Silat juga ni. Oh. Kalau tekan tiga butang sekali ni dia pergi stealth mode. Maksudnya dia tidak menggunakan lampu. Tidak menggunakan LED dia screen so kalau nak kembalikan kita tekan power dan tekan dua button ni sekali ha, tu dia kembali so kalau kita tekan lagi sekali eh tiga button sekali eh power kiri dan kanan dia matikan lampu matikan LED kalau kita nak kembalikan kita tekan balik tiga butang itu nah ha. kalau, okay. ok lagi apa eh dia punya menu ok kalau kita tekan lama apa jadi eh cuba eh tekan lama eh power button ni kita tekan dan kita tengok apa yang berlaku time out eh dia tulis tu time out aku tak pasti berapa second mungkin 10 second mungkin 15 second sebab tak ada timer kat sini tapi begitulah kalau ditekan lama button ni dia akan ada protection untuk time out kan dan off cut off time dia mungkin 10 second 10 saat Okay guys tadi dia ya, sedikit berkenaan dengan menu yang ada pada uh, sistem pengoperasian ataupun chipset yang mengendalikan pembakaran dan juga uh, pengatur caraan bateri dia apa semulalah dan Wendy Wave Uh, serta Tony B juga uh, menegaskan yang tip kali ni untuk Pulse AIO V2 ni diorang letak waterproof. Mana waterproof tu? Ha? Tu nak tunjuk tu payah. Hey, guys. Kena ada benda ni depan mata korang baru korang faham. Kalau tengok betul-betul ini kawasan tip-tap dia kan. So ni ada satu layer, satu inner. Dekat dalam tu dekat chipset dia tu Bahagian motherboard dia tu Dia ada satu lapisan getah tau Yang berkilat Yang melindungi chipset tu dari liquid Kira je ada liquid jatuh dekat kawasan ini pun Liquid itu tidak akan terkena dengan motherboard dan wire apa chipset Chip-chip dalam tu Sebab dia ada satu layer lagi Nah itu katanya waterproof lah Pun tak pernah lah Try test terlup ni dalam air ke tak ada lah pula kan So Uh, tapi dari segi design overall aku boleh katakan uh, chipset dia sama je performance dia dengan uh, Pulse AIO yang sebelum ini pun dan tidak ada masalah dari segi penggunaan Cuma lah. dia menu dia mungkin ada lain sikit dari segi font apa semua mungkin kau akan nampak dia yang kau akan perasan font dia nipis sikit berbanding dengan Pulse AIO versi-versi lama uh, dan chipset dia boleh dikatakan pada aku sepanjang penggunaan aku untuk Uh, Pulse AIO V2 ni chipset dia boleh dikatakan agak stabil uh, dan dia yeah, dari segi bateri efisien semua memang bagus lah pemakaran dia firing dia tak dapat nak diragukan memang ok sangat dan untuk penggunaan kita eh sebagai vapers yang uh, menggunakan AIO Boro ni pada aku buat masa ni uh, dengan harga dia eh uh, Pulse AIO V2 ni not bad apa Memang sangat-sangat not bad dan sangat-sangat orang kata Uh, boleh sangat lah Boleh pergi sangat lah Kalau ada siapa-siapa yang plan nak uh, Memiliki Pulse AIO V2 ni Sebab dia compact Sangat kecil Padat uh, Gengaman sedap Dan performance dia pun uh, Boleh dikatakan just nice Untuk harga yang sebegini Okay guys uh, Terima kasih semua eh. Buat asis sini Assalamualaikum